Oh, ada enemy. Oi. Oh, bahayanya. Oi. Eh, pakcik. Buat apa tu? Tengah main PUBG. Oi. Itu PUBG apa? Itu Fortnite. Lantaklah. Sama je. Oh, mati. Anuk. Hai, sanalah. Pakcik nak main game sibuk je. Hai. Oh, halau eh. Aku baru tidur penat-penat aku nak melayang benda-benda macam ni ya. Oi Kwan, hari ni aku nak build KL Tower. Sekali lagi thank you kepada yang suggest KL Tower. So jom kita tengok KL Tower punya bentuk. Hai, jomlah tengok. Alah, senang je. So ni bentuk KL Tower. Bentuk dia. Oh, KL Tower senang je. Okay, dia macam ni. Okay, okay. Ada garis-garis. Ah, kita buat dekat sebelah KLCC lah. Ada, jom pakcik. Jom. Okay, nama kita tak payah tukar lah. Kita tukarlah nama. KL Jamal. So, bentuk dia. Kita pakai basic shape. Kita pakai ni. Lepas tu kita besarkan sikit. Warna. Warna putih lah kan. Kita besarkan. Oh, ambil kau. Dia tak boleh besar dari ni eh. KLCC. Kang pelik. Sekejap, macam besar je. Sekejap, kita tengok. Ah, besar. Oh my god. Sekejap, kita compare lah. Dekat sebelah. Kita compare. Patut kecil sikit. Lawa tak guys? So sini ada KLCC, lepas tu sini ada KL Tower. Ambil kau. Uyo, lawanya. Oh, pakcik terkejut. Ui, pakcik pandai build betul lah. Ui. Ui, klaim-klaim. Why are you crying? Okay guys, tu je lah untuk video hari ni. Dah bye-bye. Bye-bye. Ui, lawa untuk KLCC. KLCC sini. Salah. Thank you.